Nong, Nong tunggu. Nong, kenapa awak nak lari lagi daripada saya, Nong? Awak tanya saya kenapa saya lari dari awak. Awak tahu tak awak tu siapa? Awak tunang orang. Awak tu ustaz. Mak. Seumur hidup kamu, Mak tak pernah didik kamu jadi sederhana gini. Kenapa hari ini kamu tergamak nak jatuhkan maruah keluarga kita?